Pada penghujung tahun 2022 dan awal 2023, rangkaian media telah melaporkan tentang kenaikan melampau harga telur di Amerika Syarikat dan Kanada yang didakwa berpunca daripada wabak selesema burung yang merebak di negara tersebut. Menurut data Jabatan Pertanian Amerika Syarikat USDA, virus avian influenza yang menyerang pada awal 2022 telah menyebabkan kematian kira-kira 58 juta burung dan disifatkan sebagai wabak terburuk sejak 2015. Perkara ini menyebabkan bekalan telur di Washington menjadi 29% lebih rendah pada minggu akhir Disember berbanding awal 2022. Selain itu, harga telur dikatakan meningkat sebagai sebahagian daripada inflasi makanan secara keseluruhan yang didorong oleh kenaikan kos buruh dan logistik. Menurut Indeks Harga Pengguna, harga telur di seluruh negara telah meningkat 60% dalam satu tahun. Pakar berpendapat, kos pengangkutan dan makanan yang lebih tinggi dihadapi pengeluar akan menyebabkan pembeli terus berdepan kenaikan harga telur walaupun impak selesema burung sudah reda. Selain Amerika Syarikat, beberapa negara lain termasuk Britain, Jepun dan Malaysia juga berdepan dengan krisis bekalan telur. Yang jelas, krisis bekalan telur ini sememangnya membawa impak yang sangat besar kepada dunia. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana krisis telur boleh melanda dunia. Teruskan menonton. Pada Disember 2022, telur disenaraikan sebagai barangan runcit yang mencatatkan peningkatan harga tertinggi di Amerika Syarikat, iaitu sebanyak 59%. Telur juga merupakan antara makanan paling popular sama ada direbus, dimasak hancur atau dimakan mentah. Pelbagai makanan dari menu sarapan pagi, makan tengah hari maupun pencuci mulut menggunakan telur sebagai bahan utamanya. Walau bagaimanapun, harga telur yang kian hari mencecah paras tinggi ditambah pula dengan kenaikan kadar inflasi dunia membawa impak yang besar kepada semua pengguna. Menurut Jabatan Pertanian Amerika Syarikat yang memantau prospek kos makanan, harga telur di negara itu melambung 59% pada Disember 2022 sekaligus menyebabkan berlakunya kenaikan tahun ke tahun tertinggi dalam kalangan produk makanan. Harga purata untuk paket 12 biji telur di bandar-bandar Amerika Syarikat mencecah $4.25, iaitu bersamaan dengan sekitar RM18. Angka ini meningkat sebanyak $1.78 atau bersamaan RM7.58 berbanding tahun sebelumnya. Lembaga Telur Amerika Syarikat menyalahkan kenaikan harga telur berpunca daripada wabak selesema burung yang begitu pantas menular berbanding sebelum ini dengan kadar kematian ternakan ayam dan itik hampir 100%. Menurut Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit CDC, selesema burung menjadi antara faktor yang mengakibatkan harga telur dunia melonjak khususnya di Amerika Syarikat. Selesema burung menjejaskan lebih daripada 100 spesies burung di Amerika Syarikat dan merebak dengan cepat dengan kadar kematian 90% hingga 100% terhadap ternakan ayam. Sepanjang tahun lalu, kira-kira 43 juta daripada 58 juta ayam yang dihapuskan adalah ayam penelur, manakala penghapusan besar-besaran ini sekaligus telah mengakibatkan bekalan telur di pasaran berkurangan dan seterusnya menyebabkan harga telur ayam di pasaran naik dan melambung tinggi. Krisis bekalan telur di Britain. Bukan hanya di Amerika Syarikat, Britain juga berdepan situasi kekurangan bekalan telur yang sama. Kenaikan harga telur kepada hampir 6% pada Disember 2022 telah menurunkan peningkatan kos bahan sarapan pagi kepada kira-kira £5 atau bersamaan RM27. Di Kesatuan Eropah pula, harga telur untuk bersaiz besar dan sederhana meningkat kepada 69.3% di seluruh blok tersebut bermula November 2021 hingga November 2022. Berbeza di New Zealand, kekurangan bekalan telur di seluruh negara telah memberi impak kepada hidangan pencuci mulut popular negara itu. Menurut pengarah eksekutif Persekutuan Pengeluar Telur di Wellington, jumlah ayam bertelur tidak dapat memenuhi permintaan pembeli. Kekurangan bekalan telur yang semakin meruncing telah mencetuskan idea yang semakin menjadi kegilaan, iaitu membela ayam dan kosnya dikatakan semakin meningkat berikutan permintaan yang tinggi. Jika sebelum ini ayam penelur biasanya dijual pada harga $18, namun harganya kini boleh mencecah sehingga $80 atau bersamaan RM223 seekor yang akan menyebabkan kos untuk membuat pavlova dengan telur segar dikhuatiri akan menjadi lebih mahal. Melihat kepada krisis eggflation yang semakin meruncing, media sosial kini dibanjiri gambar dan posting yang menganggap telur sebagai simbol kekayaan dan kejayaan selain lebih berharga berbanding memiliki rumah besar serta kereta mewah. Krisis telur Jepun. Selepas Amerika Syarikat dan Britain, kini Jepun pula menghadapi krisis telur. Sebelum ini, bekalan telur seminggu di Jepun boleh dibeli dengan harga 200 yen.
Tetapi apabila berlakunya krisis telur ini, sekotak telur bersaiz sederhana boleh berharga sehingga 335 yen. Daripada 100 syarikat restoran yang tersenarai di Jepun, sekurang-kurangnya 18 telah menggantung barangan berkaitan telur beberapa minggu lalu. Berdasarkan firma penyelidikan kewangan Tikoku Data Bank, harga borong telur per kilo pada Februari telah meningkat 2 kali ganda kepada 327 yen berbanding tahun sebelumnya. Menurut CDC, wabak semasa iaitu H5N1 ini pada asalnya muncul di ladang ayam di Asia sebelum merebak ke seluruh dunia. Dan wabak sesama burung ini mempunyai hampir 100% kadar kematian ayam. Jepun menyaksikan kes pertamanya berkaitan wabak ini pada Oktober 2022 dan kini penyakit itu telah merebak di separuh wilayah di negara itu. Hasilnya, kira-kira 15 juta ekor burung telah dimusnahkan. Selain itu, perang antara Rusia dan Ukraine juga dipercayai menjadi salah satu punca kenaikan harga telur di negara Jepun. Sebelum perang, kif adalah pengeksport besar bijirin yang digunakan oleh petani sebagai makanan ayam. Tetapi kini, harga bijirin telah melambung tinggi di seluruh negara, seterusnya menyebabkan pertambahan kos makanan bagi para peternak ayam. Krisis bekalan telur di Malaysia. Malaysia juga nampaknya tidak ketinggalan dalam menghadapi masalah krisis bekalan telur, khususnya pada penghujung tahun lalu. Pada November 2022, satu laporan dikeluarkan menyatakan bahawa negara dijangka akan berdepan dengan krisis telur ayam menjelang bulan November dan Disember berikutan berlakunya penyusutan antara 20 hingga 25% dalam bekalan semasa sumber protein itu. Krisis bekalan makanan ini bukanlah satu isu baru sebenarnya. Ia kerap berlaku lagi-lagi apabila tibanya musim perayaan. Menurut laporan, antara isu utama yang menyebabkan berlakunya krisis bekalan telur di Malaysia adalah disebabkan oleh tindakan pihak peladang yang dikatakan terdesak menjual ayam penelur dan akibatnya harga telur ayam di pasaran melonjak naik pada harga yang sangat tinggi. Menurut seorang pegawai penyelidik Persatuan Pengguna, permintaan dalam kalangan pengguna di negara ini terhadap bekalan ayam segar telah memaksa penjualan ayam penelur berlaku di peringkat peladang. Walaupun begitu, kekurangan bekalan telur di pasaran Malaysia nampaknya kini semakin pulih susulan langkah sementara yang diambil kerajaan dengan membenarkan telur diimport. Bagi pakar sekuriti makanan negara, langkah membenarkan import telur ayam boleh dianggap wajar buat masa ini. Namun, untuk jangka masa panjang, langkah yang lebih mampan harus dilaksanakan. Tetapi, krisis bekalan telur ini sebenarnya mengambil masa yang agak lama untuk pulih di mana kerajaan menyangkakan keadaan akan kembali pulih seperti biasa dalam tempoh 6 bulan. Manakala bagi syarikat pengeluar telur ayam pula, mereka menyangkakan bekalan hasil ternakan itu tidak dapat ditingkatkan sekurang-kurangnya bagi tempoh setengah tahun lagi. Kesimpulannya, masalah kekurangan bekalan telur ayam dan haiwan ternakan itu sendiri merupakan masalah global dengan beberapa faktor berkait dengannya. Krisis bekalan telur yang dihadapi dunia ini memberi impak yang sangat besar khususnya kepada pada peniaga yang hampir kesemuanya menggunakan telur sebagai bahan asas mereka. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.